Baik, Kerajaan Pulau Pinang hari ini mengeluarkan arahan melarang tiga kontraktor yang terbabit dalam projek Jalan Berkembar Bukit Kukus di negeri itu daripada terbabit dalam mana-mana projek Majlis Bandaraya pada masa akan datang. Ketua Menteri Chow Kon Yeow berkata arahan itu disampaikan kepada Majlis Bandaraya Pulau Pinang MBPP yang bertanggungjawab terhadap pembinaan jalan pintas bernilai RM530 juta di Air Hitam yang kerja-kerjanya dihentikan sementara akibat kejadian tanah runtuh Oktober lepas. Mengarahkan ketiga-tiga pihak yang terlibat dalam kerja ini, iaitu jurutera perunding utama, jurutera penyemak bebas dan kontraktor utama projek untuk meneruskan kerja-kerja dengan lebih teliti, tanggungjawab dan profesional. Kontraktor utama hendaklah melantik jurutera perunding bagi kerja-kerja sementara. Bagi kerja-kerja mereka bentuk, menjelia dan menyediakan pelan pembinaan untuk kerja-kerja sementara di tapak. Katanya usaha sedang digerakkan bagi mengukuhkan tapak kawasan itu dengan kerja-kerja pembinaan jalan berkenaan akan bersambung selepas sambutan Tahun Baharu Cina. Jadual asal ia perlu disiapkan pada tahun 2020 dan arahan berhenti kerja yang dikeluarkan oleh Majlis Bandaraya dan Jabatan Keselamatan dan Kesihatan terhadap projek berkenaan ditarik balik pada 28 Januari, kira-kira 3 bulan selepas berlaku kejadian tanah runtuh yang menyebabkan 9 pekerja maut dan 3 lagi tercedera.